وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. Tuan-tuan dan puan-puan sidang Idul Adha yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat-Nya yang sangat banyak. Khususnya kita masih lagi diberikan peluang untuk sama-sama kita hidup di hari yang mulia ini. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Semoga dengan kedatangannya dapat memberikan kepada kita banyak pengajaran untuk sama-sama kita membina individu kita, keluarga kita dan masyarakat untuk menjadi manusia yang lebih beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini yang disebut Hari Raya, tetapi di dalam agama kita Islam dia diiktiraf sebagai satu ibadah, satu perkara yang kita lakukan, kita akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala kerana menyambutnya. Sebab itu antara cara yang diajar oleh agama kita Islam untuk memeriahkan hari raya yang seumpama ini ialah dengan memperbanyakkan takbir. Kita disunatkan untuk bertakbir, membesarkan Allah Subhanahu wa taala semenjak semalam. Dan untuk Idul Adha ini ia dilanjutkan selama 4 hari. Hari ini dan 3 hari yang kemudian kita disunatkan untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala di setiap masa. Dan itulah cara kita menghiaskan kedatangan Idul Adha yang Allah Subhanahu wa taala sengaja sediakan kepada kita. Idul Adha juga dinamakan sebagai Hari Raya Haji, khususnya untuk saudara-saudara kita yang berada di Mekah, yang kita doakan semoga mereka pergi selamat dan juga kembali juga selamat, membawa ibadah yang mereka kerjakan sekarang ini, yaitu ibadah haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan haji yang mabrur, yang insya-Allah akan membawa perubahan yang besar ke dalam kehidupan mereka untuk menjadi manusia yang lebih baik di dunia ini dan juga di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apabila datang Idul Adha, sudah tentu kita tidak akan lengkang daripada mengingati satu nama yang sangat hebat, nama yang selalu disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Namanya juga kita sebut di dalam solat kita, di penghujung tahiyat kita yang terakhir, yaitu nama Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Satu sosok tubuh yang digelar oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ummah, walaupun dia sebagai individu keseorangan dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala di muka bumi yang ketika itu, dia digelar oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu ummah, menggambarkan betapa hebatnya sosok tubuh ini. Namanya disebut
69 kali di dalam Al-Quran oleh Allah mengatasi nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hanya disebut sebanyak 4 kali sahaja. Dan ini juga membuktikan kepada kita betapa Al-Quran itu adalah satu mukjizat yang benar-benar datang daripada Allah, bukannya direka oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana mungkin sebuah kitab yang jika ianya ditulis dan direka oleh seseorang itu, namanya sendiri pun disebut sangat sedikit berbanding dengan nama-nama yang lain. Itulah hebat dan benar Al-Quran Karim yang datang daripada Allah. Nama Nabi Allah Ibrahim disebut sebanyak 69 kali. Dan beberapa ayat yang telah dibacakan oleh imam kita tadi menggambarkan betapa pentingnya sosok tubuh ini untuk kita jadikan sebagai contoh dan tauladan bagi kita membina diri kita, keluarga kita dan masyarakat kita sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa Nabi Ibrahim? Yang hanya kita kenali sebagai Nabi dan Rasul. Bahkan dia digelar Rasul Ulul Azmi, yang banyak menerima cobaan dan cabaran daripada Allah dan berjaya melaluinya. Ketika disebut oleh Allah Subhanahu wa taala misalnya, qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminadh dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Pada satu ketika apabila masyarakat di zamannya melihat patung-patung berhala yang mereka sembah telah musnah, dihancurkan, dipecahkan, dipatahkan, lalu bertanyalah sesama mereka, siapa yang telah melakukan angkara ini? Sesungguhnya dia termasuk ke dalam golongan yang zalim. Lalu disebut, kami biasa mendengar ada seorang pemuda, sami'na fatan yadhkuruhum, yang sentiasa mencaci maki, yang sentiasa memperlekehkan patung-patung ini. Siapakah namanya? Yuqalu lahu Ibrahim, yang disebut sebagai Ibrahim. Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan fatan, seorang belia, seorang pemuda. Berapa umurnya ketika itu? Setengah ulama menyatakan umur Nabi Allah Ibrahim ketika dia memecahkan patung-patung berhala, menghadapi kerajaan yang begitu besar, yang begitu gagah, yang dipimpin oleh Namrud. Berapa umurnya? Hanya sekitar 16 tahun. 16 tahun sudah berani untuk menghadapi sebuah kerajaan yang mempunyai segala-galanya, mempunyai kekuatan. Dan Nabi Ibrahim berseorangan pada ketika itu. Tetapi untuk menjalankan amanah yang telah dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia sanggup. Di mana pemuda-pemuda kita ketika mereka berumur 16 tahun? Ketika ini, di manakah mereka? Siapakah yang dapat menandingi Nabi Allah Ibrahim ketika di umur yang sama? Kebanyakan anak-anak kita, pemuda-pemuda kita, ada yang setengahnya telah hanyut di bawah arus dunia dan terlibat dengan dadah, terlibat dengan pil kuda, terlibat dengan gejala sosial yang membimbangkan kita. Dan sebab itulah kita wajib untuk menjadikan Nabi Allah Ibrahim ini sebagai contoh, bukan saja untuk anak-anak kita, bahkan untuk kita semua, supaya kita boleh membina sebuah masyarakat yang lebih baik. Dan Nabi Allah Ibrahim telah berjaya, bukan saja menghadapi kerajaan yang zalim, tetapi dia berjaya membina sebuah masyarakat yang dimulakan dengan dirinya, kemudian keluarga. Bagaimana kita melihat istrinya, anaknya, semuanya adalah orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan sesungguh-sungguhnya. Istrinya Hajar, anaknya Ismail, anaknya Ishak, istrinya Sarah,
itu adalah gambaran kepada keluarga yang hebat yang perlu kita contohi. Sebagaimana yang kita tahu, apabila Hajar baru saja melahirkan anaknya Ismail setelah menunggu begitu lama untuk mendapatkan anak ini, sehingga apabila diberitahu oleh para malaikat yang datang menziarahinya, ketika malaikat ini singgah untuk memusnahkan kaum Nabi Lut yang datang bersama dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga ke rumah Nabi Ibrahim dan diberitakan bahwa kamu akan mendapat anak. Istrinya ketawa, bagaimana mungkin kami boleh mendapat anak? Inna ba'li syaikhan kabira, karena suamiku adalah seorang yang sudah tua. Mana mungkin dia dapat memberikan kepada benih untuk aku mendapatkan anak. Tapi ketika itulah Allah Subhanahu wa taala menjalankan kuasa. Ketika segala usaha dan ikhtiar telah putus di dalam kedua-duanya, Allah Subhanahu wa taala memberikan benih ini. Dan bayangkan betapa sayangnya kedua-duanya apabila anak ini dilahirkan. Tetapi ketika itulah juga Allah Subhanahu wa taala menjalankan sekali lagi ujiannya. Apabila memerintahkan Ibrahim supaya membawa istri dan anak yang disayangi ini ke tempat yang disifatkan biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram. Letakkan kedua-duanya di satu lembah yang tidak ada tumbuhan, yang tidak ada tanaman, yang tidak ada air, yang tidak ada manusia yang hidup dan bermukim di situ, yang sekarang ini dikenali sebagai Mekah. Dan apabila sahaja sampai, diletakkan istrinya, diletakkan anaknya, dan sedikit berjalan, Nabi Ibrahim mula berjalan untuk meninggalkan mereka. Dikejar oleh Hajar. Dan apabila ditanya, wahai Ibrahim, siapakah yang telah memerintahkan kamu untuk meninggalkan kami di sini? Kamu tidak kesiankah kepada kami? Siapa yang menyuruh kamu untuk tinggalkan kami di sini? Pertanyaan yang pertama tidak dijawab oleh Nabi Ibrahim. Diulang sekali lagi, juga tidak dijawab oleh Ibrahim. Tak sampai hati. Dan apabila ditanya kali ketiga, Lallahu amaraka bihadza, adakah Allah yang telah memerintahkan kamu untuk meninggalkan kami di sini? Nabi Ibrahim menjawab, ya, Allah yang telah menyuruh aku meninggalkan kamu di sini. Apa jawab Hajar? Idzan la yudhi'an Allah. Kalau begitu Rasulullah boleh pergi meninggalkan kami. Aku yakin kalau Allah yang menyuruh kamu, Allah tidak akan mensia-siakan kami di sini. Itulah keimanan yang ada pada seorang istri yang sangat lemah, wanita yang sangat lemah, yang baru melahirkan anak, anaknya masih kecil, ditinggalkan oleh suami, tetapi karena menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala tidak menjadi masalah kepada. Keluarga yang seumpama inilah yang kita mau lahirkan. Bagaimana kita nak melahirkan keluarga kita yang taat pada Allah Subhanahu wa taala? Sudah tentu dengan kita menitik beratkan kepada pendidikan, khususnya berkaitan dengan agama kita Islam. Kita tidak boleh menjadi manusia muslim yang kuat secara otomatis lahir ke dunia karena kita dilahirkan oleh ibu bapa yang Islam, lalu kita menjadi Islam, dan kita mengharapkan kita akan menjadi Islam dengan kuat hanya dengan secara otomatis. Mustahil. Karena iman tidak boleh diwarisi, iman tidak boleh dimusnahkan. Tidak mustahil anak seorang tuan guru pun boleh menjadi punah jika ianya tidak dididik dengan sebaik-baik. Buktinya sangat banyak. Misalnya Allah Subhanahu wa taala menegaskan, daraballahu masalan lilladzina kafaru imra'ata nuhin
wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allah syai'an wa qila udkhulan nar ma'ad dakhilin. Allah Ta'ala memberikan contoh manusia yang kafir itu siapa? Istri kepada Nabi Nuh dan istri kepada Nabi Lut. Istri kepada bukan jalan-jalan manusia, tetapi dia menjadi kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabi Nuh diuji dengan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ujian lebih berat. Bukan saja istrinya, anaknya juga kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, Allah Ta'ala menggambarkan kepada kita betapa uniknya iman itu dengan memberi contoh kepada kita siapakah manusia yang beriman. Wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun in qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amali wa najjini minal qaumil zalimin. Dan kami memberikan contoh manusia yang beriman itu ialah istri kepada Fir'aun yang telah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, selamatkanlah aku daripada perbuatan Fir'aun dan kejahatan penyokong-penyokongnya, dan binakanlah bagiku sebuah istana dalam syurga nanti. Manusia yang beriman pada Allah ialah yang hidup bersama dengan manusia yang sangat jahat, yang sangat zalim, yaitu Fir'aun. Maka oleh sebab itulah kita wajib untuk mengambil berat dengan pendidikan yang berasaskan kepada agama kita. Saya menegaskan perkara ini karena kita lihat khususnya di akhir-akhir ini bagaimana kita sebagai ibu bapa kadang-kadang kita tidak bertanyakan pun kepada anak kita berapa surahkah di dalam Al-Quran yang sudah kamu baca, berbanding dengan berapa helaikah muka surat buku yang kamu telah ulang untuk menghadapi peperiksaan nanti. Berapa yang kamu dapat dalam periksa, berapa A yang kamu boleh. Tetapi kita tidak pernah bertanyakan berapa surah yang kamu baca, berapa surah yang kamu hafal, berapa hadis yang kamu ingat, berapa hukum yang kamu tahu berkaitan dengan agama kita Islam. Dan sebab itu kita tidak perlu untuk bercakap kadang-kadang melahirkan rasa bimbang kita. Kononnya ada orang lain yang berusaha untuk memusnahkan kita, yang berusaha untuk mengeluarkan kita daripada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kita kena lihat, kitalah yang telah menyediakan diri kita yang begitu lemah untuk diselewengkan, untuk dibawa keluar daripada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita telah mengabaikan pendidikan agama, pendidikan yang sepatutnya kita berikan kepada keluarga kita untuk melahirkan mereka sebagai manusia yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinlah, kalau kita beragama, kita tidak akan gagal dalam kehidupan kita di dunia ini. Agama tidak menghalang kita untuk menjadi manusia yang kaya. Agama tidak menghalang kita untuk menjadi manusia yang berpangkat tinggi. Tidak ada masalah. Tetapi asalkan kita tetap mempunyai iman dan agama yang kuat di dalam kehidupan kita, barulah kita boleh selepas daripada itu untuk membina masyarakat yang lebih baik. Sekarang ini kita berada dalam masyarakat yang sangat-sangat membimbangkan, terumbang-ambing. Siapa sangka semua orang tidak boleh menjangkakan misalnya dengan masalah-masalah yang sangat banyak berlaku. Dulu kalau kita nak dengar di pondok ini misalnya berlaku kecurian, itu satu benda yang sangat kaya untuk kita dengar. Tetapi kalau di kawasan pondok, kalau di kawasan masjid, kalau di dalam masjid pun
manusia sudah berani untuk melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi di tempat-tempat lain. Tidak pelik kalau berlakunya pembunuhan di depan balai polis sebagaimana yang berlaku di Binjai baru-baru ini. Itu benda yang sangat biasa. Kalau di rumah Allah pun ada manusia yang sanggup untuk melanggar perintahnya, apatah lagi di rumah ataupun di tempat-tempat lain. Ada polis yang diserang di dalam balai polis. Bukan orang lain, yang orang ditembak di depan balai polis itu biasa. Di depan Bukit Aman pernah berlaku tembakan, pernah berlaku pembunuhan. Ni di balai polis di Johor pun ada manusia yang sanggup untuk menyerang polis. Siapa lagi yang takut? Jika mereka tidak takut pada Allah Subhanahu wa taala, kepada manusia itu adalah sangat remeh ataupun sangat kecil di depan. Jadi wajib pada kita untuk membina masyarakat yang lebih baik, dan daripada pembinaan inilah, susunan inilah, kita insya Allah akan berjaya membina sebuah negara yang disebut oleh Allah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, sebuah negeri yang baik dan mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita impi-impikan, ini yang kita mahukan. Tidak lagi mahu sebuah negara yang pada asasnya adalah yang makmur, tetapi di sebaliknya sebuah negara yang sangat korup, yang banyak penyelewengan, sebagaimana contohnya yang telah didedahkan oleh laporan Ketua Audit Negara baru-baru. Sangat memeranjatkan itu. Di dalam masa banyak lagi rakyat kita yang menderita, yang tidak cukup keuangan, tiba-tiba kita didedahkan dengan banyaknya berlaku kehilangan duit negara ke tempat-tempat yang tidak sepatutnya. Misalnya RTM, Radio TV Malaysia, yang dipunyai oleh rakyat. Sudahlah, tidak semua pemimpin yang dibenarkan untuk bercakap di RTM. Baru-baru ini dilaporkan kepada kita bagaimana RTM boleh membeli sebuah jam yang asalnya harga RM100, dia beli dengan harga RM3,810. Bayangkan berapa kali ganda. Bukan sekali ganda, bukan 100%, bukan 200%. Daripada 100 naik menjadi 3,000. Bayangkan 55 buah lukisan dibeli oleh Khazanah Nasional Berhad. Lukisan dengan harga 3.5 juta, 3.05 juta. 55 buah lukisan dengan duit 3 juta, berapa buah rumah yang boleh kita bina kepada rakyat miskin di sana. Tapi hanya dihabiskan untuk dibeli 55 buah lukisan, itu pun tidak dipamerkan. Bagaimana polis boleh kehilangan 44 biji pistol? Bagaimana polis boleh kehilangan 29 buah kereta? Bagaimana polis boleh hilang 156 gadi? Kalau yang menjaga keselamatan pun tidak boleh menjaga keselamatannya sendiri, apatah lagi orang lain. Dan memang kita tidak menyalahkan polis semata-mata, tetapi sistem yang ada dalam negara kita inilah yang mesti diperbetulkan. Dan ini yang kita perjuangkan, dan ini yang kita mesti usahakan, mengambil kepada contoh yang ditinggalkan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan keluarganya. Kita mahu untuk membina sebuah individu, keluarga, masyarakat dan negara yang lebih baik,
pada satu ketika nanti insyaallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi wahda, sadaqa wa'da, wa nasara 'abda, wa a'azza junda, wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Antara sunnah yang besar yang ditinggalkan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam kepada kita ialah sunnah korban. Kita diminta untuk meniru apa yang telah dibuat oleh Nabi Ibrahim dan anaknya Ismail. Nabi Allah Ibrahim ketika awalnya diperintahkan untuk menyembelih anaknya. Menyembelih anaknya, bukan menyembelih lembu, bukan sembelih kambing, tetapi menyembelih anaknya. Dan itulah yang dilakukan. Bukti bahawa dia patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak diminta untuk menyembelih anak kita. Tidak diminta untuk menyembelih saudara kita, tetapi hanya mengambil iktibar daripada itu untuk menyembelih binatang-binatang korban yang kita boleh sediakan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menyatakan, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Kadzalika sakhkharaha litukabbirullaha 'ala ma hadakum. Kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum. Allah Subhanahu wa taala menyatakan tidak akan sampai kepadanya darah dan juga daging binatang-binatang yang kamu korbankan. Tetapi yang dinilai oleh Allah ialah takwa yang ada di dalam hati kamu. Binatang yang kita korbankan, kita diminta untuk memilihnya dengan memilih binatang yang paling baik. Tetapi sebaik mana pun binatang yang kita pilih, jika hati kita tidak betul, ianya juga akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu yang paling penting, niat yang ikhlas kepada Allah sebelum daripada kita melakukan korban dan juga amalan-amalan yang lain. Karena yang dinilai oleh Allah ialah apa yang ada dalam hati kita. Satu perkara yang saya cuma ingin peringatkan pada saya dan kita semua ialah pengurusan yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada kita semua. Banyak binatang yang dikorbankan kadang-kadang, tetapi ianya tidak sampai kepada maksud kenapa korban itu disyariatkan kepada kita. Sebagaimana misalnya ada satu cerita yang sangat banyak berlega di dalam media baru ketika ini, di dalam internet, di dalam SMS, WhatsApp dan seumpamanya. Ada seorang mengisahkan bagaimana bantuan yang
yang diterima oleh masyarakat kita melalui gereja itu lebih mudah kadang-kadang daripada menerima bantuan daripada masjid. Ada satu orang mengisahkan bahawa dia pernah pergi ke gereja di Kuala Lumpur. Dia masuk ke dalam sebuah gereja dan dilihat di dalam gereja itu ada satu tabung. Tabung itu dibuat dengan plastik yang transparan, yang nampak, boleh tengok berapa duit ada dalam. Tabung itu bukan untuk diisi duit sahaja, tapi boleh diambil duit daripadanya oleh mana-mana orang yang. Ada seorang yang beragama Islam, apabila dia pergi ke sana, dia tengok tabung itu ada, dia ambil duit daripada tabung itu RM50 dan dia tulis. Siapa nak ambil duit, dia kena tulis nama. Dia tulis namanya dan tulis nombor telefon. Dia ambil RM50, kemudian dia balik ke rumah dia. Ada kawan kita yang pergi dan melihat, tengok nama, ada nama orang Melayu, bukan seorang, ramai nama orang Melayu yang telah mengambil duit daripada tabung ini. Lalu dicarinya salah seorang dan dia ambil nombor telefon dan ditelefon. Apabila ditelefon, ditanya adakah betul Pak Cik mengambil duit dalam tabung ini. Dia kata betul. Dia kata kenapa mengambil RM50? Sedangkan kalau nak ambil banyak pun tak apa, tak ada orang tahu. Dia katakan saya perlu pada ketika itu memang RM50 untuk membeli keperluan anak-anak saya dulu. Nak beli keperluan dapur, susu dan sebagainya. Kemudian ditanya lagi, kenapa perlu masuk ke gereja? Kenapa perlu masuk ke gereja untuk mendapatkan duit ini? Dia kata saya pergi banyak ada tempat yang dipunyai oleh orang Islam, ke masjid, ke pusat zakat, tapi semuanya memerlukan Allahu Akbar, prosedur yang sangat payah dan susah. Perlu isi barang itu, perlu isi barang hanya untuk RM50. Sedangkan masuk ke gereja, ambil duit, orang tak nampak, tulis nama. Kalau tak tulis pun tak, sangat mudah. Dan selepas itu gereja pula telefon pada dia, tanya Pak Cik sudah ada kerja ke tidak? Dia kata belum. Lalu gereja menjemput dia untuk menjadi pekerja di gereja. Siapa yang kita mahu marahkan? Pada siapa yang mahu kita kesalkan? Pada gereja, itu memang kerja dia. Kita tidak boleh menghalang orang lain daripada melakukan kerja. Tapi di mana kerja kita? Di manakah pengorbanan yang telah kita lakukan selama ini? Di manakah zakat yang kita keluarkan selama ini? Kenapa masih lagi ada manusia Islam yang menderita di dalam negaranya sendiri? Kenapa begitu susah dan payah untuk orang Islam lain, badan Islam lain, pengurusan Islam yang lain memberikan bantuan kepada manusia-manusia yang seumpama ini? Menyusahkan mereka. Sedangkan sepatutnya umat Islamlah yang paling kaya dan boleh menyampaikan kekayaan mereka kepada umat ataupun saudara-saudaranya yang lain. Inilah yang perlu kita fikirkan, dan inilah yang perlu kita baiki. Kita tidak mahu menyalahkan sesiapa, tetapi kita perlu memperkuatkan diri kita. Sebab itu tidak perlu bimbang, walaupun kemarin mahkamah telah memutuskan bahawa gereja tidak boleh menggunakan nama Allah di dalam keluaran, majalah dan sebagainya yang ada di Malaysia ini. Tapi itu hanyalah isu-isu yang kita sebut, bukan isu yang sebenarnya. Kalau isu yang perlu kita tanya ini ialah, kenapa kita perlu bimbang jika sekiranya umat Islam itu kuat? Kenapa kita perlu risau mereka menggunakan nama Allah jika iman kita adalah iman yang kuat dan tidak boleh digugah walaupun dengan apa cara sekali? Ini yang kita mau bentuk, ini yang mau kita bangunkan, dan ambillah roh dan semangat pengorbanan yang kita buat dan lakukan di dalam Hari Raya Aidil Adha ini untuk sekali lagi membina keimanan kita yang kuat, membina keutuhan masyarakat kita dan negara kita, berpandukan kepada apa yang telah disusun dan digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan jangan lupa untuk sama-sama kita sekali lagi meratapi, mengasihi nasib yang menimpa saudara-saudara kita yang masih lagi bergelut untuk hidup dengan lebih baik di Palestin, di Suria, yang kabarnya telah mengorbankan lebih 100,000 manusia yang tidak bernyawa, yang tidak berdosa nyawa. Dan sehingga ada ulama di Suria yang telah mengeluarkan fatwa bahawa kucing itu boleh dimakan karena kurangnya makanan yang ada pada mereka. Begitu juga di Mesir, begitu juga sahabat-sahabat kita di Rohingya yang beritanya tidak banyak tapi nasibnya sangat malang. Rohingya, ada sahabat-sahabat kita yang ada di sini yang berasal daripada Rohingya. Betapa malangnya mereka. Sehingga ke hari ini, daripada dulu sehingga ke hari ini, masih lagi tidak mendapat pembelaan yang sewajarnya. Dan juga di tempat-tempat lain, hatta dalam negara kita sendiri, sama-sama kita hulurkan bantuan, panjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mereka diberikan semangat, diberikan istiqamah dalam iman walaupun apa jua ujian dan cobaan, dan mereka mati dalam mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma alif baina qulubihim wa aslih dhata bainihim wansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma man arada bil islam khairan fawfiqhu ila kulli khair wa man arada bil islam sharra fakhudhu akhdha azizin muqtadir ya qahhar ya jabbar ya muntaqim. Allahumma ya munzil al-kitab wa ya mujri as-sahab wa ya hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim ya rabbal alamin. Allahumma ansurna wansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidina fi Palestin wa fi Suria wa fi Masr wa fi Rohingya wa fi kulli makanin wa zamanin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.